السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه أمهات المؤمنين وأهل بيته وذرياته وأصحابه، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا، وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها من أصولهم وفروعهم شيخ لله تعالى له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة، وافتح علينا من لدنك علما، كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي، سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم. أما بعد، kita sambung lagi muzakarah kita syarah matan jawharatit tauhidi karangan Syekh Ibrahim Al-Laqani yang disyarah oleh Syekh Dau bin Abdullah Al-Fattani Al-Makki radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihim fid dharain. Kita masih lagi pada kata Nazim rahimahullah Muhammadinil Aqib li rusli rabbih wa alihi wa sahbihi wa hizbih. Muhammadinil aqib li rusli rabbih wa alihi wa sahbihi wa hizbih. Jadi Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini badal pada kata nabiyyin ala nabiyyi. Jadi siapakah nabi itu? Muhammadin, iaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata dalam kitab Arabnya, huwa asyrafu asma'ihi. Nama Muhammad tu ialah semulia-mulia nama bagi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walahu, dan sabit bagi nabi sallallahu alaihi wasallam, asma'un kathiratun, beberapa nama yang sangat banyak. Faqad warada, dan sungguhnya telah datang waridah an dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu mana warada, mana warid datang daripada hadis, annalahu, bahwasanya sabit bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, alfasmi, ada 1000 nama. Kama anna lillahi alfasmi, sebagaimana sabit bagi Allah Taala juga ada 1000 nama, maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ada 1000 nama. Walakin sungguh pun kata ada 1000 nama bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadzal ismu, bermula ini nama, yakni Muhammad tu sendiri, asyrafuha, ialah yang paling mulia sekali, wa a'laha, dan yang paling tinggi sekali. Kerana apakah dia paling mulia dan paling tinggi sekali nama Muhammad tu sendiri? Nabi Muhammad ada 1000 nama,
Tapi dalam banyak-banyak seribu nama tu, Muhammad itulah yang paling tinggi, paling hebat sekali, paling mulia sekali. Liktiranihi ma'asmillahi fi kalimatit tawhidi. Kerana menyertainya nama Muhammad itu sendiri. Li'an liqtiranihi, li'iqtiranihi, kerana menyertainya nama Muhammad tadi itu. Ma'asmillahi ta'ala fi kalimatit tawhidi. Serta dengan nama Allah Ta'ala dalam kalimah tawhid. Yang ini bila kita mengucap dua kalimah syahadah, kita tak sebut nama selain daripada Muhammad. Nah, asyhadu an la ilaha illallah, tuh lalu dah, wa anna Muhammadar Rasulullah, ataupun Muhammadur Rasulullah. Nah, jadi berekeh dia panggil, menyertai. Itu mana menyertai, mana berekeh dengan nama Allah tu, nama Muhammad. Maka kerana itulah nama yang paling mulia sekali bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah nama Muhammad tu sendirilah. Walimah, dan kerana hadis warada yang datang ia hadis annahu, bahawasanya Allah Ta'ala, annahu annallaha ta'ala khalaqan nural muhammadiyah, Allah Ta'ala menjadikan nur yang dibangsa pada Muhammad. Wasammahu, dan mempernamalah oleh Allah Ta'ala hu, akan dia akan nur tadi itu muhammadan, nama Muhammad. Sebagaimana hadis yang disebut oleh Imam Al-Ajluni, hal keadaan naqilan, dia naqal anil mawahib, daripada kitab Mawahibul Ladunniyah bagi Imam Al-Qastallani. Ini imam-imam hadis belaka ni, nah, ulama-ulama muhaddisin. Fi hadisi, dalam satu hadis Nabi, awwalu ma khalaqallahu nuru nabiyyika ya Jabir, awal-awal makhluk yang dicipta oleh Allah daripada tidak ada kepada ada, nuru nabiyyika, ialah nur bagi Nabi engkau ya Jabir. Faqala, maka kata Imam Al-Qastallani dalam kitab Mawahibul Ladunniyah, rawahu Abdul Razzaq, meriwayat akan dia ini hadis oleh Abdul Razzaq, bisanadihi, dengan sanaknya, an Jabir ibn Abdillahil Ansariyi, daripada sanaknya, daripada Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Bilafzi, dengan lafaz hadisnya, ya Jabir, wahai Jabir, innallaha ta'ala khalaqa qabla al-asya nura nabiyyika min nurihi. Wahai Jabir, innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, khalaqa, mencipta ya Allah, qabla al-asya, sebelum daripada segala sesuatu Allah Ta'ala cipta, dia cipta akan apa? Nura nabiyyika, akan cahaya bagi Nabi engkau, min nurihi, daripada cahayanya Allah. Ini setengah daripada perkara yang diikhtilafkan oleh ulama-ulama kita. Maka nak siapa-siapa yang berpegang awal makhluk nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak mengapa. Dan siapa yang tidak berpegang dengan nur Nabi Muhammad itu pun, awal makhluk pun, tidak merosakkan i'tiqad dia, kerana dia tidak termasuk daripada usulul aqaid, tidak ditanya dalam kubur apakah makhluk yang pertama dicipta. Tak ada soalan tu, tak ada. Maka jangan bala jadi bodoh kalau duk bala benda hak tak akan ditanya. Itulah gitu. Terpulanglah, kerana hak berpegang tu bukan orang biasa-biasa, ulama hebat-hebat, muhaddisin, fuqaha, tak sufi, tak sufi, mutakallim, mufassir, macam-macam ulama. Jadi kita nak menyalahkan di antara satu sama lain tak boleh, hanya terserahlah. Tak sah kata nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita tidak laknat iblis pun Allah Taala tak tanya akhirat esok ni. Bila sebut kita sebut iblis, laknatullah ya alaih. Boleh tak kita laknat iblis? Boleh. Kerana hak telah dilaknat oleh Allah, boleh kita laknat. Adapun hak Tuhan tak laknat, tak boleh kita laknat. Nak itu ni. Walau sejahat mana dia pun hidup sekarang masalah ni atas muka bumi, kita nak laknat dia tak boleh. Kerana kita tak tahu hujung jatuh dia tu bagaimana. Lagi pula al-mu'minun laisa bit-ta'an walal la'an walal fahish walal badhi. Orang mukmin tu bukan orang yang suka melaknat, bukan suka mengkeji, bukan suka memaki hamun dan sebagainya, dan menyakiti dan sebagainya.
Maka kalau kita sebut nama iblis, tidak kata laknatullah pun, Tuhan tak akan tanya dalam kubur. Nah, di alam barzah akhirat esok, bahkan di pada mahsyar, Tuhan tak tanya, kenapa mu tak laknat iblis? Tak perlu. Kata ni, karena tak disuruh pun kita melaknat. Cukup dah Tuhan laknat. Tapi kalau kita nak laknat pun tak apa, tak apa. Ha, tu nak ayat kata benda hak tak perlu kita balah. Nah. Ni balah cak kena Muhammad ni gak jak ke dulu sampai ke lala ni tak selesai-selesai. Bukan Nur Muhammad awal makhluk air macam dia tu dengan Allah Ta'ala sosih sosih kalau tak panggil sosih sama ada masa tu mu tahu di mana nak kata ni ha, mu tahu di mana hak mana makhluk tu yang buat dulu hak mana kemudian tak tahu tak tahu tak sedap cakap. Lepas tu ada ulama kata air ha, ya betul juga air pun ya juga ada hadis sebut macam-macam awaluma khalaqallahul qalami wa awwalu ma khalaqallahu al-luhi wa awwalu ma khalaqallahu al-arshi wa awwalu ma khalaqallahu apa wa awwalu ma khalaqallahu al-arshi wa awwalu ma khalaqallahu al-ma'i awal makhluk Tuhan jadi tu qalam awal makhluk Tuhan jadi wa awwalu ma khalaqallahu al-kursi awal makhluk Tuhan jadi kursi ada kata arshi ada kata ma'i ada kata luhi macam-macam. Jadi siapa-siapa nak pegang ikut dia, tak ada masalah apa. Oh saya nak pegang dengan Nur Nabi Muhammad, mula-mula makhluk dijadi. Ha, silakan. Karena ulama yang berpegang ni bukan calah-calah. So, hebat-hebat dan lagi pula ramai-ramai, bukan sikit lah. Ha, tu sebab tu dia kata, mana tadi? walima dan kerana hadis warada yang datang ia hadis annahu bahwasanya Allah Ta'ala annahu ay annallaha ta'ala khalaqan nurul muhammadiyah Allah menjadikan akan nur yang dibangsa kepada Muhammad wasammahu dan mempernama ia Allahu akan dia nur Muhammad dan akan nama Muhammad wali annahu dan kerana bahwasanya wali annahu ay wali anna hadzal isma dan kerana bahwasanya ini nama maktubun tertulis termaktub maktubun makna termaktub tertulis ala awraqil asjari dil jannati di daun-daun pokok di syurga jadi setiap daun-daun pokok di syurga nanti tertulis nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala dairatil arshi dan di sekeliling bulatan arash nah sekeliling arash tertulis qawaimil arshi dalam hadis riwayat Al-Hakim dalam Mustadrak Sahihaini Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu cerita kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda lamma iktarafa Adam khati'ah na tatak kala mana Nabi Adam alaihi salam mengakui kesilapan dia kerana makan buah khuldi di pokok himtah na apa nabi-nabi maksum iya maksum lepas tu melakukan kesalahan-kesalahan di sisi kita tapi kesalahan di sisi sayyiatil abrar hasanatil muqarrabin sayyiatil abrar hasanatil muqarrabin ya beza tu nah jangan kata para nabi itu tidak maksum tidak maksum tapi ada melakukan kesalahan ada kesalahan tu adakah dosa tidak nah hasanatil abrar sayyiatil muqarrabin ha, gitu. Macam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah tak dikritik? Dikritik mana diperbetulkan oleh Allah Taala pernah? Pernah. Pernah apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk sibuk nak berdakwah kepada kepala pengak yang amat berhormat pembesar Quraisy, ya. Datuk Seri Abu Jahal, Tan Seri Abu Lahab dekat sini. Hak popok kepala bengak ni. Duk sibuk nak berdakwah popok menatang ni. Nah, yang menatang ni tak dengar pun gapo Nabi nak rakyat dekat sini. Tak percaya pun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak heran bakal lawan lah. Tiba-tibanya datang orang yang buta, yang buruk rupanya nak minta Nabi dakwah ke dia. Allimni ya, ha? Ya Rasulullah, ya Muhammad. Siapa dia ni? Abdullah bin Ummi Maktum, orang buta. Bila Rasulullah tengok tengok muka tak berapa nak selera mana dekat sini. Lagi pula buta. Rasulullah pun paling muka. Rasulullah paling muka. Tak menghadapi orang buta tadi dekat sini. Ha, tak menghadapi orang buta tadi. Kenapa?
kenapa rupa buruk, nah lagi pula buta. Rasulullah nak paling kau pok-pok Tan Sri, Datuk-Datuk Sri ni, nah Abu Lahab, Abu Jahal ni. Allah kritik tak? Kritik. Dan kritikan Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sekarang diulang baca oleh siapa? Oleh kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana? Abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Ha, tengok. Berpaling muka Nabi, paling muka hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila anjalahul a'ma, bila datang kepada engkau oleh orang yang buta. Siapa buta tu? Abdullah bin Ummi Maktum. Nah, paling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikritik oleh Rasul, oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi Rasulullah sembunyi tak kritikan tersebut? Sembunyi tak? Rasulullah sembunyi tak? Kalau sembunyi kita tak boleh baca surah Abasa wa tawalla. Itu ni. Tentu dah Rasulullah tak sembunyi. Rasulullah sampaikan kepada kita. Tengok, ini akhlakul karimah. Nah, sifat terpuji Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa adanya disampaikan kepada umat. Nah, yang disuruh oleh Allah untuk menyampaikan. Padahal wahyu itu ada tiga kategori. Ada yang Nabi disuruh sampaikan semua sekali, tak boleh sedikit pun disembunyi, termasuk dengan abasa wa tawalla anjalahul a'ma. Ada yang wahyu Allah Ta'ala beri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pilih kepada siapa kah Nabi Muhammad nak menyampaikannya dan kepada siapa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nak sembunyikan. Ada seperti contohnya nama-nama orang munafik. Nah ini itu bukan semua orang tahu. Antaranya Huzaifah ibnul Yamani, itu seorang antaranya yang mengetahui. Yang lain Rasulullah tak bagi tahu. Dan ada wahyu yang Allah Ta'ala haramkan Nabi kita sampaikan kepada makhluk. Apa wahyu tersebut? Tak ada siapa yang tahu. Kenapa? Karena Rasulullah sendiri tak menyampaikan. Tak boleh ditegah Nabi kita menyampaikan. Ada tiga kategori. Maka kritikan Allah kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bukan masuk kategori yang ketiga. Betul tak? Dah masuk kategori yang pertama. Yang ini apa? Disuruh untuk Nabi kita bagi tahu kepada umat bahwasanya aku ni belajar dengan Tuhanku untuk menyempurnakan adab. Nah, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mengajar adab akan daku oleh Tuhanku. Fa ahsana ta'dibi, maka aku menyempurnakan adabku. Ah, tu tengok. Eh, kalau saya tak menyampai dah dari ni. Contoh-contoh. Kalau ada tok guru lebih tua pada saya hantar surat untuk kritik saya, untuk nasihat saya. Macam mana ni piu fa'i ni tak betul ni. Cakap lagu ni. Ha? Dakwah lagu ni. Bertarbiah anak murid macam ni. Tentu surat tu saya tak bagi tunjuk kepada semua anak murid saya. Saya simpan buah dalam poket saya. Ni. Nanti malulah saya. Ni. Malu saya. Takkan saya nak baca surat ni. Ha? Okey, murid-murid semua dengar ni. Ini surat daripada maha guru kita, Al-Fadil Tuan Guru Haji Baba, kata ni kiai lagi, al-alim, al-alama, ha? Al-daqiq, al-mudaqiq, ha? Macam mana? Ha? Ha? Al-bahru fahamah, macam-macam gelar ada. Ha? Kepada saya ditegur kerana saya melakukan kesalahan gini-gini. Oh, anak murid pun dengar, tak malu tok guru kena ketegur-tegur-tegur, kata ni. Ha, itu. Maka saya tak baca, saya kesimpan buah dalam poket. Ui, malu kalau orang tahu ni. Nanti ni, itu kita. Nah, tapi tidak bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kritikan tersebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, tetap Nabi bila diperintah untuk disampaikan kepada umat, Nabi sampaikan. Dan itu tidak menjadikan Nabi kita itu hina. Nanti ini tidak merendahkan martabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam ayat yang lain Allah Taala kata innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khuluqin azim, mempunyai akhlak yang sangat agung, sangat mulia. Maka Nabi kita sampaikan. Maka sebab tu Nabi kita tu betul-betul kulil haq walau kana ala nafsika. Itu Nabi kita kata. Kulil haq, mu kena kata yang betul. Walau kana ala nafsika, walaupun kena di atas diri, batas hidungmu sendiri. Itu maknanya. Kena atas dahi sendiri. Kena jilat ludah, jilat balik. Tak apa, kena rayak benda sebenar. Biar kena kata apa pun. Nah.
Itulah agama kita Islam, sangat mementingkan sautul haq, nah, suara kebenaran. Walau kana ala nafsika, walaupun kebenaran itu kena di atas badan diri kita sendiri. Kita yang melakukan kesalahan pun wajib kita kena bagi tahu kepada orang lain, jangan buat kesalahan yang telah kita buat itu. Maka Nabi kita Muhammad adakah tidak maksum? Maksum. Itu maksum. Nah. Lepas tu malaikat pun maksum. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Tidak maksiat mereka itu, malaikat akan perintah Allah, hanya mereka akan membuat apa yang Allah Taala perintah. Pun begitu, adakah malaikat tu tidak melakukan kesalahan? Sudah. Adakah malaikat tidak melakukan kesalahan? Tak berani nak jawab ni. Kalau kita tanya ambo malaikat buat kesalahan tak? Malaikat buat kesalahan dengan mana dosa? Tidak. Itu. Malaikat buat kesalahan dengan mana dosa? Itu tidak. Nah, tetapi harus atau tidak malaikat tu melakukan kesilapan, kesalahan sebagaimana nabi-nabi? Nah, melakukan. Iya, harus. Karena yang tidak melakukan kesalahan hanya Allah. Allah tak mungkin silap, mustahil akal silap. Nah, adapun para nabi, para anbiya mursalin maksum. Maksum maknanya mereka terpelihara daripada melakukan dosa. Nisbah akal pun mustahil mereka melakukan dosa, nisbah adab pun mustahil mereka melakukan dosa. Mustahil akal, mustahil adab, dan mustahil syarak. Kalau ada syarak, hukum syarak, mustahil. Nah, tetapi wari ada yang melakukan kesalahan, kesalahan tidak dengan makna dosa. Dari sini tu. Patut waktu Mahathir kata melekat tu, melekat je tak sebut bahasa Melayu, sebut bahasa Inggeris. Nah, bahasa Inggeris panggil apa? Bunga angel kalau dia. Jadi angel tu bukan melekat dalam agama Islam kita dekat ni. Jadi biar ke dia lah. Sebab tu ada orang suruh hamba ulah. Nak ulah apa bab tu dekat ni? Kenapa? Karena tidak ada manfaatnya nak dipolitikkan. Dekat ni tidak ada manfaat. Kalaupun dia melakukan kesalahan seperti apa yang disebutkan, maka selayaknya orang yang dekat-dekat dengan dia, seumpama menteri agama dan sebagainya yang menasihati dia, atau mufti-mufti yang menasihati dia. Tak perlu kita-kita yang menasihati. Kalaupun itu terbukti ialah salah, apatah lagi kalau ibaratnya boleh diihtimal, ditakwil. Kerana dia tak cakap bahasa Melayu, dia tak kata malaikat pun melakukan kesalahan. Nah, dia tak kata itu. Dia kata aku bahasa orang putih. Bahasa angel apa menatang apa, aku pun tak reti bahasa orang putih ni. Jadi dia tak kata aku bahasa Melayu. Nah, jadi ikmalul kalam awla min ihmah. Ihmamiha. Mana ihmamih? Al-ibratu. Ibarah. Al-ibratul kalam, makna ibarah kalam ni awla diamalkan daripada dilara, diihmalkan, ditinggalkan. Kita kena tengok poin dia sungguh, dia cakap bahasa apa tu, itu gitu. Guna kau orang panggil apa dia cakap tu, lorah apa, lorah putih secara dia. Kalau kita nak tegak juga, kita kena pergi depan dia tanya, apakah yang tun maksudkan itu melekat dalam rukun akidah, rukun iman kita? Kan rukun iman melekat ni, bukan rukun Islam, jangan buat betulkan yang ni. Rukun iman percaya kepada para malaikat. Maka kalau hak dalam akidah kita orang Islam, rukun iman kita melekat, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, memang tak melakukan maksiat, tidak melakukan kesalahan dengan makna dosa, kerana dia tak pernah kena erti menderhaka. Patuh hak Nabi Adam, Allah Taala nak buat tu malaikat gi kretik. Tak ada ke? Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu, berkata mereka itu malaikat, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiqud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ayat tu macam mana ustaz? Sebab itulah kita kena baca tafsir ulama. Jangan kita bakar bahan hantam sendiri, jangan.
Itu bukan malaikat yang tanya. Malaikat tolong sampaikan hak iblis suruh tanya. Kenapa? Kerana malaikat hak gi tanya Tuhan lagu tu tu malaikat hak di bumi. Cerita panjang tu kena buka dalam kitab tafsir Nasafi atau tafsir Khazin. Ulama-ulama mufassirun dia dia tafsir ayat itu bagaimana? Yakni ketika mana dunia ni hancur di tangan jin. Jin melakukan bagai-bagai kefasadan, kerosakan, kependerhakaan pada Allah yang begitu sekali jahat. Hampir gila bumi ni. Maka ketika itunya ada satu bakar jin yang terlepas naik langit hak soleh seorang. Nama apa? Azazil. Ha? Azazil tu iblis itulah. Iblis tu asalnya jin. Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Dalam Quran Allah Taala cerita iblis-iblis itu ketika mana Allah Taala suruh usjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Iblis sebukan malaikat, iblis ni jin. Dia duduk di bumi asalnya. Oleh kerana jahat habis dah, dia seorang soleh. Nah, dia seorang alim, maka dia ni ibadat pada Allah. Daripada bumi sampai ke langit naik. Sampai ke langit naik. Maka bila naik ke langit, jadi tok guru malaikat selama 80 ribu tahun. Jadi tok khatib selama 80 ribu tahun. Maka ketika itunya Allah Ta'ala hantar bala tentera malaikat yang diketuai oleh iblis. Kenapa panglima perangnya iblis? Kerana iblis yang tahu selok-belok natajing ni. Anak perang kena bawa orang dia juga. Nah. Maka iblis lah turun dengan malaikat. Mana? Dia bunuh semua jin yang ada di muka bumi. Habis berselerak tabak lari jin. Nusuk sembunyi. Nusuk bersembunyi dalam gua-gua, dalam laut-laut. Sangga tak ada dah. Hok dalam bandar gapo kukuk ke kukuk pavilion mana kukuk Tesco Jaya tak ada habis dah. Jin habis nak bunuh. Nah, hok dah lari pun masuk pas ke dalam gua batu kih mana ada. Masuk pas dalam laut mana tu ada tu duk nusuk lah itu. Maka ketika tu bumi ni sementaranya dimakmurkan oleh para-para malaikat hok jadi bala tentera yang diketuai oleh Azazil tadi. Doa apa? Doa zikir. Doa zikir ibadat wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sampai satu masa Allah Taala kata pula, aku nak buat khalifah baru atas muka bumi ni. Ha. Ketika tu iblis kata, hai tak jadi deh. Siapa hak ajar malaikat gi kritik Tuhan tu? Siapa? Iblis tadi. Malaikat tak pandai. Cuba tengok lagi tak tafsir ke lagu mana. Ulama kata lagu tu. Nah, iblis tadi. Iblis tu gi gosek pop-pop malaikat kalau mu tanya Tuhan lagu ni. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Maka para malaikat pun bila iblis ajar, ya pun kita tanya Tuhan lagu tu. Ataj'alu fiha may. Maka soalan itu sebenarnya daripada iblis bukan daripada malaikat. Dalilnya malaikat, malaikat sujud pada tok kita ada alaihi salam itu. Lihat ni? Itu lagu itu. Jadi kalau mengikut akidah kita orang Islam, adakah malaikat melakukan dosa? Tidak. Melakukan kesalahan dengan makna dosa? Tidak. Adapun melakukan kesalahan tu harus ke? Harus. Nah. Harus tu. Dalilnya mana tu? Bila iblis ajar jawab lagu tu, malaikat gi jawab sungguh ke Tuhan lagu tu. Dekat ni. Tu. Tapi berdosa dak malaikat? Tak berdosa. Kenapa? Karena bukan daripada malaikat sungguh, daripada iblis lagu tu. Baik. Jadi tak besar-besarlah kalau kita nak kutip bercanggah dengan akidah ni. Banyak sangat dah pemimpin-pemimpin kita. Tak kira parti berapa. Nah, parti cak kerih ke, parti cak dacing ke, parti cak bulan sabit belah sebelah-sebelah ke, parti cak bulan purnama sekalipun. Kalau saya nak kutip letak, ni akidah salah, ni akidah salah, ni akidah salah. Habis boleh kutip tu, boleh kutip tu tunjuk. Nah, tapi kita bukan orang kepartian.
bukan orang asabiyah. Ha? Mana lagu mana asabiyah? Apabila salah kumpulan kita, diam. Apabila tersalah daripada kumpulan orang lain, oh, bising, gegak-gegak. Ha, itu dia panggil asabiyah. Ha, tak payah asabiyah lah. Dia kata asabiyah kebangsaan, kepala otak mengaji tak betul. Asabiyah kebangsaan Quran. Baik. Wa ala dairatil arsy, dan ditulis di sekeliling arsy. Ha, ketika tu Nabi Adam alaihi salam kata mana? Ha, faraitu farafa'tu ra'si, maka mengangkat olehku akan kepalaku. Ha, faraitu, maka melihat oleh aku fi qawaimil arsy, pada sekeliling tiang-tiang arsy, dairatil arsy, maktubun tertulis padanya itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kerana itu Nabi Adam minta ampun dengan Allah, Allahumma ighfirli dzunubi bihaqqi Muhammadin. Ya Allah, ampunilah dosa aku, yakni kesalahan aku, dengan makna apa? Hasanatil abrar sayyiatil muqarrabin, dengan hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Wala yadkhula ahadul jannata illa bi dzikrihi, dan tidak masuklah seorang, wala yadkhula ahadun, dan tidak masuklah oleh seorang pun al-jannata, akan syurga, illa bi dzikrihi, melainkan dengan menyebutnya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau min sekalipun daripada umamis sabiqati, daripada umat-umat yang terdahulu. Kerana apa? Li'annal anbiya'a, kerana bahawasanya para-para nabi dulu-dulu, nuwabuhu, memberitakan akan, memberitalah yang nabi-nabi dulu, hu akan dia akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun hu akan dia akan ahadun tadi. Nuwabuhu, menyampailah, memberitalah akan dia akan seorang daripada umat nabi-nabi dulu. Jadi panjanglah ceritanya. Kemudiannya hak dalam kitab kita dia kata mana? Syahdan, sayugianya atas sekalian orang yang mukallaf itu, kita orang mukallaf ni, kita orang yang diberati dengan hukum taklifi syarak ni. Sayugi apa? Oleh mengenal ma'rifah, mengetahui, mempelajari hingga kita mengenal dan mengerti yang yakin. Sifat bagi mengenal, bukan mengenal yang zon, tidak, mengenal yang yakin. Apa makna yakin? La yahtamilun naqid, tidak terima lawan bagi yakin. Makna apa? Tak terima syak, tak terima zon, tak terima waham. Tak terima orang panggil zon, idrakut tarafain alal rajihi, mendapat dua tepi dalam hati itu di atas salah satunya yang berat. Syak idrakut tarafain minas sawai, mendapat dua tepi dalam hati kita itu bersamaan keduanya. 50-50. Waham idrakut tarafain fil qalbi minal marjuhi, mendapat dua tepi dalam hati kita itu salah satunya yang lemah. Maka syak, zan, waham tu orang panggil apa? Bukan yakin. Yakin makna apa? 100% jazam, putus. Wah, wajib mengenal dengan yakin akan bahawa sungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca dah ni. Dah. Baca dah ni, la ilaha illallah. Duk ulang balik. Dek masuk isyak baru. Oh, lo bengok. Baca dah, baca dah, baca dah itu. Wa alihi lagi ni, wa alihi. Wa alihi wa sahbihi wa hizbihi. Situ. Yakni rahmat Allah dan salamnya Allah itu atas segala keluarganya, keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, baca dah hari itu, tapi tak apalah. Boleh juga jawab isu sikit tadi tadi ni. Bukan sengaja dak tu, memang baru perasa, rasa-rasa macam baca dah itu. Ya, baru mari balik. Hak boleh lepas tu baru balik. Baru teringat balik. Rahmat Allah dan salamnya Allah itu minta turun juga atas segala keluarganya, keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
dan sahabatnya, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan segala jemaahnya. Hizbihi ni jemaah, tapi hizbihi ni bukan makna hizbi pada zaman kita sekarang. Kalau hizbi pada zaman kita sekarang, hok didaftar di RUS, partai itu, parti itu hizbi. Hizbi di sini bukan dengan makna parti hok dihantar di daftar di RUS, bukan. Ni hizbi sini makna jamaah, itunya. Jamaah. Maka jamaah ni bukan dengan makna ramai, tidak gitu. Sebab Nabi SAW sabda, antal jamaah walau kunta wahdah. Engkaulah jamaah, engkaulah hizbi, engkaulah jamaah walaupun engkau itu seorang. Mana jamaah sini dengan makna benar, kebenaran. Itu ahli sunnah wal jamaah. Itu mana gitu. Jadi bukan persatuan atau partai hak di daftar di RUS, bukan. Oh, kalau ada daftar di RUS ada berlaku pertubuhan ahli sunnah wal jamaah, ada daftar. Ada. Ada. Jadi kalau siapa-siapa tak daftar masuk pertubuhan ahli sunnah, bukan ahli sunnah ah. Patut ahlul bidaah ah. Itu. Atau partai Islam itu ni. Ada tak daftar? Ada. Paling lama sekali di Malaysia itu ni. Ha. Patut kalau kita tak masuk partai itu, tak isi barang, kita bukan orang Islam ah. Okey, bukan gitu. Jangan faham gitu, jangan. Partai persatuan ada sekarang hanya wasilah, nak wasilah saja. Adapun makna jamaah hizbiyah yang dimaksud dalam Quran atau hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan makna ahli sunnah wal jamaah, daripada tabi'in, tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'ut tabi'in, tabi'ut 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 tabi'in, tabi'ut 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 tabi'in. Siapa kita ni banyak mana ni? Tabi'ut tabi'ut, tapi kita tak ada panggil tabi'ut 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 panjanglah. Nah, kita ni dipanggil apa? Dipanggil orang yang mengikut bagi ulama. Nah, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Kemudian a'immah mazahib, para-para imam mazhab. Kemudian ulama-ulama. Sampai kita sekarang ulama-ulama. Kita ni pengikut ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Baik. Jadi minta turun belakanglah tu. Selawat tadi, salam tadi tu minta turun atas keluarga Nabi. Itu ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sahabat tanya, kaifanu salli alaika fis salati ya Rasulullah? Bagaimanakah kami nak selawat ke atas engkau dalam sembahyang ya Rasulullah? Nabi berjawab, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Adalah hadis. Wa sahbihi tak ada lah hadis. Tak ada lah Quran, tak ada lah hadis. Selawat dan salam tadi minta tu atas sahabat Nabi. Selawat dan salam atas sahabat tidak ada dalam Quran, tidak ada lah hadis. Jadi bid'ah lah. Bid'ah. Kalau Wahabi bid'ah. Dah tak ada Allah Quran, tak ada hadis, bid'ah dhalalah, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nari. Bid'ah tu sesak, sesak masuk dengan kau tu. Sebab tu kalau ada ustaz-ustaz Wahabi, dia mari ceramah tajuk bid'ah. Apa bid'ah dia ceramah? Benda Nabi tak buat atau hak tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis. Nanti kalau dia bucak, ya, assalamualaikum warahmatullahi, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, pegang lalu. Jangan, nanti dulu ustaz nak tanya dah. Dia kata cepat je, saya belum ceramah, nak tanya dah. Nah, tanya lalu. Jangan nanti dia ceramah, tanya selalu dah. Kata sebab saya nak murid ustaz yang paling cerdik sekali, saya nak tanya selalu ni. Tak dah habis lagi ceramah, awal mukaddimah khutbah tu tanya lalu. Jadi tajuk kita malam ini ialah bida'ah, sesak. Dekat ni bida'ah mengikut ustaz apa? Ayah tak ada dalam Quran, nanti saya nak ceramah lah ni ayat. Nak, tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, yang Nabi tak buat, bida'ah dhalalah. Baik, saya nak tanya ustaz. Selawat atas Nabi adalah Quran. Ada. Nah, adalah hadis, ada. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ayyuhallazina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Quran. Allahumma shalli 'ala, ada pula dalam hadis. Baik, tak apa, ada Quran hadis. Selawat atas keluarga Nabi adalah Quran? Tak ada. Ada dalam Quran? Tak ada.
Ada. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa ala ahli baitihi. Ada. Sallimu tak ada. Tak ada. Tak ada dalam Quran. Patut dalam hadis ada tak? Ada. Kaifa nusalli alaika fi salati ya Rasulullah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tak apa, ada dalam hadis boleh boleh amal. Wasah bihi tadi ustaz kata wasah bihi. Nah, minta turunkan juga selawat dan salam atas sahabat Nabi. Ada dalam hadis Quran? Tak ada. Dalam hadis ada tak? Ada hadis ada tak? Tak ada. Jadi ustaz ke bapak bidaah nombor satu tadi. Bawa ceramah padah cukup. Nah, tak ada ceramah. Tak ada lah Quran, tak ada lah hadis. Fatu boleh boleh tak? Tak ada lah Quran, tak ada hadis. Iya boleh. Sebab apa? Sebab masadir ahkamu syari'ah, masadir ahkamu syari'ah, sumber-sumber hukum hakam syari'ah ni bukan hanya Quran hadis. Ada lagi mana? Qiyas. Itu qiyasun. Ada berapa jenis qiyas? Ada 9-10 qiyas. Qiyas istiqra'i, qiyas mantiki, qiyas aulawi, qiyas, oh banyak qiyas ni. Ini ni. Ha? Ha. Ha? Banyak. Lepas tu qiyas apa ni? Tengok. Dalam Quran hadis tidak ada selawat dan salam atas sahabat. Lepas tu kenapa kau kita boleh juga berselawat atas sahabat? Pertamanya, keluarga Nabi dan sahabat Nabi itu ada di, ada orang panggil khusus dan umumnya. Mana khusus dan umum? Keluarga Nabi itu umum dia panggil. Umum. Kenapa? Nanti kita akan masuk dalam bab bicara tentang definisi-definisi keluarga Nabi. Siapakah ahlul bait? Alin Nabi, alun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa keluarga Nabi? Keluarga Nabi itu sampai hampir kiamat tetap ada. Sama ada dia itu keluarga di maqami du'ai, atau keluarga Nabi fi maqamil hamdi, ataupun keluarga Nabi fi maqami zakati. Sampai kiamat ada. Sampai kiamat ada. Adapun sahabat Nabi itu khusus dengan definisi sahabat. Mana? Man laqiyan Nabi. Man laqiyan Nabi, mereka yang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mukminan bihi, hal keadaan beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, fi umrihi, pada umurnya, umur seseorang sahabat tadi, walau marratan, ha, dan jikalau berjumpa tu sekali saja, ha, tapi syaratnya luqiyan muta'arifan, hal keadaan berjumpa tadi itu berjumpa saling berkenal-kenalan. Walau kana waqtal mulaqatu saghiran. Ini definisi yang panjang sikit. Dan jikalau adalah waktu berjumpa tadi itu dia tu kecil. Wa mata ala zalikal iman, dan mati di atas demikian itu iman, fahuwa sahabiyun, maka dia tu sahabat. Maka sekarang ada lagi tak sahabat? Ada tak sahabat Nabi sini? Aku angkat tangan. Siapa berani mengaku dia sahabat Nabi? Saya sahabat ustaz. Saya jumpa Nabi kemarin. Nak mana? Kat Madinah baru balik umrah. Kepala otak pun tak ada dah sahabat. Ha? Karena sahabat tu man laqiyan Nabi. Mereka yang berjumpa akan Nabi. Man laqiyan Nabiyya ai fi zamanin Nabi au mubasharatan, secara langsung direct pada zaman Nabi. Habis dah, tak ada dah. Ada tak? Tak ada. Maka sahabat itu khusus. Sebab tu ulama kata wasahbihi, waw pada kata wasahbihi itu min atfil khas alal ammi, dia panggil. Daripada bab mengatafkan yang khas, yakni sahabat, alal ammi, di atas yang umum, yakni keluarga Nabi umum sampai hampir kiamat ada. Maka bila Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan selawat dengan menyebut nama keluarga Nabi, sedangkan keluarga Nabi itu umum sampai hampir kiamat ada. Nah, sedangkan sahabat itu khusus. Nah, hanya tertentu dengan definisi ta'rifan yang tadi.
man laqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi zamanin nabi mu'minan bihi fi umrihi walau marratan luqiya muta'arifan walau kana waqtal mulaqatu saghiran wa mata ala zalikal iman fahuwa sahabiyun. Maka sahabat ni ialah martabak yang tinggi, yang khusus. Maka kalau selawat atas keluarga nabi pun nabi ajak, mimba bil aula lagi di atas sahabat-sahabat nabi. Dia panggil apa tu? Qiyasun aulawiyah. Tapi tak disunatkan kita selawat di atas sahabat dengan secara ifrat tersendiri. Tak disunatkan bila kita sebut nama Sayyidina Umar alaihi salatu wasallam, tak sunat gitu. Hanya boleh ataupun disunatkan kita berselawat di atas sahabat dengan mengiringi selawat di atas keluarga nabi. Kerana selawat atas keluarga nabi itu bin nasi, dengan nas hadis. Adapun selawat di atas sahabat qiyas dengan nas tadi. Dia panggil apa? Qiyasun aulawiyah. Mimba bil aula boleh boleh berselawat dan salam di atas sahabat, tapi mengiringi keluarga nabi, kerana keluarga nabi bin nasi. Itu. Maka sebab tu kita bucak kala-kala assalamualaikum warahmatullahi, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tak ada apa? Tak ada Al-Quran, tak ada hadis. Tak apa, qiyas. Nah, tu qiyas. Wahabi tak ambil qiyas, tak ambil tak boleh. Nah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi, tak boleh. Sebab apa? Tak ada dalam hadis. Selawat kita tak ada. Dia kena selawat lagi ni. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillah walhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Gitu jelah. You tak boleh buat bagai-bagai. Kenapa? Dia tak boleh bidaah dolalah tu. Tu bidaah je. Sepik sungguh. Ha? Kepala otak dia duduk di hujung jari kelingking kaki kiri dia. Ha tu. Ha gi tengok kaki kiri, kaki jari kelingking kaki kiri. Luah tak, besar tak? Kalau besar jari kelingking kaki kiri itu bukan jari kelingking tu. Tu tak tahu bukan dia tu. Kepala lutut dia panggil. Sepit kecil. Jadi kecil tu lah. Ha? Sebab tu tak beri otak. Nah, ha? Ha, baik. Habis itu. Kemudian kita tengok. Syahdan dia kata. Kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, dan erti keluarganya itu anak cucu Hashim dan Muttalib yang mukminin, lagi haram makan zakat. Ini dia panggil definisi keluarga nabi fi maqamiz zakati. Dalam kitab kita ni dia tak lengkap sangat. Kalau kita tengok dalam kitab Arab, dia kata gini. Kita baca sikit kitab Arab. Dia kata gini dalam kitab Arab. Dia kata gini. Wal alu, dan bermula keluarga. Keluarga nabi, wal alu dan bermula keluarga nabi, fi maqamiz zakati, pada makam zakat, Banu Hashim wal Muttalibi, anak cucu cici Hashim dan anak cucu cici Abdul Muttalib. Kata lagu ini indal Imam Syafi'i, di sisi pendapat Imam Syafi'i. Wa Banu Hashim faqat, dan anak cucu cici Bani Hashim sahaja. Indal Maliki, indal Malikiyati wal Hanabilati, di sisi mazhab Imam Malik dan mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Wa khassatil Hanafiyatu, dan telah mengkhususlah oleh Imam Abu Hanifah, firqan, bibir apa firqah, khamsatan, lima puak. Bila sebut kata keluarga nabi dalam bab haram makan zakat, haram makan sedekah zakat, ini kata Imam Abu Hanifah ada lima keluarga, min Bani Hashimin, daripada keluarga Bani Hashim. Siapakah dia? Alu Ali, iaitu keluarga bagi Sayyidina Ali. Wa Alu Ja'far, keluarga bagi Sayyidina Ja'far bin Abu Talib. Wa Alu Uqil, keluarga bagi Uqil bin Abi Talib. Wa Alu Al-Abbasi, dan keluarga Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib.
wa alul Haris bin Abdul Muttalib. Nah, itu pendapat Imam Abu Hanifah. Kemudian dia kata gini, wa amma fi maqamid du'ai. Wa amma fi maqamid du'ai fa atqiya'u ummatihi. Dan adapun keluarga Nabi pada maqam berdoa, itu maksudnya fa'atqiya'u ummati, orang-orang yang bertakwa daripada umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu dia panggil umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada maqam doa. Bila kita berdoa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ya Allah, cucurilah rahmat atas Nabi Muhammad dan keluarga Nabi Muhammad. Siapakah keluarga Nabi Muhammad di situ? Kena kepada mukmin taqi. Ini kata setengah pendapatan ulama. Kalau mengikut yang kebiasaannya dalam kitab-kitab yang lain disebut, kalau keluarga Nabi fi maqamid du'ai kullu mukmin asi, tiap-tiap orang mukmin yang bermaksiat kepada Allah. Kenapa? Kerana keluarga Nabi yang bermaksiat itulah yang paling layak dan mustahak patut didoakan. Itu, itu kata setengah ulama. Wa amma fi maqamil madhi wal wasana'i. Wa amma fi maqamil madhi wasana'i. Dan adapun keluarga Nabi fi maqamil madhi wasana'i, pada maqam madhi, madah ni maknanya puji, hamdun pun makna puji, madhun pun makna puji, tapi ada bezalah di antara hamdun dengan madhun tu. Al waridi fil kitab wa sunnah, yang warid di dalam kitab, di dalam Quran dan sunnah. Dalam Quran maknanya innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, hanya sahaja menghendakilah oleh Allah liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait, menghilangkan daripada kamu kekotoran ahlil bait, wa yutahhirakum tathira, dan membersihkan mereka mu wahai ahlil bait sebersih-bersihnya. Maka siapakah ahlul bait di sini? Kena kepada fa'aqaribuhu, iaitu kerabat-kerabat Nabi. Dalam kitab Sawi ini dia kata kerabat-kerabat Nabi. Siapa kerabat-kerabat Nabi? Isteri-isteri Nabi, mertua-mertua Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, itu mertua Nabi tu. Nah, menantu-menantu Nabi, mana? Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman. Nah, dan isteri-isteri Nabi itu termasuk daripada ahlul bait. Kerana sebelum daripada innama yuridullah, sebelum tu Allah Taala duk cerita tentang isteri-isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk perintah isteri Nabi jangan keluar rumah, jangan mengangkat suara, jangan bercakap tak ada tabir. Tu banyak. Kemudian barulah Tuhan kata innama yuridullah. Kenapa Tuhan perintah isteri Nabi jaga tu semua akhlak, tingkah laku, etika, adab? Kerana Allah nak membersihkan ahlul bait sebersih-bersihnya. Ada. Jadi keluarga Nabi itu masuk daripada isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam kitab-kitab yang lain begini. Ini adalah kitab Sawi. Kalau dalam kitab yang lain dia bagi gini, tiga. Keluarga Nabi fi maqamid du'ai kullu mu'min asi. Kalau kita sebut kata keluarga Nabi dalam bab berdoa, itu kena kepada setiap orang beriman kepada Allah. Kita-kita semua ni yang bermaksiat kepada Allah. Kita-kita semua ni maksiat kepada Allah. Kenapa begitu? Kerana yang bermaksiat itulah berhak dan sangat memerlukan kepada doa-doa kita-kita semua. Itu keluarga Nabi fi maqamid du'ai. Ahlul bait Nabi, keluarga Nabi fi maqamil madhi wassana'i, fi maqamil hamdi wal madhi wassana'i, keluarga Nabi pada bab puji, memuji, memuja ni kena kepada siapa? Kullu mu'min taqi, tiap-tiap orang mukmin yang bertakwa kepada Allah.
walaupun dia bukan zuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kena jaga-jaga tengok. Mana? Contoh kita kata Tok Kenali. Tok Kenali ni bukan sayyid, bukan zuriyah Rasulullah. Bukan habib, bukan sayyid, bukan apa weh. Tok cik, tok nik, tok ku, tok ha, tok wan, tok sayyid ke dak. Nama dia Muhammad bin Yusuf gitu ya. Awal Yusuf bagi dia sini. Ha, Muhammad bin Yusuf. Ha? Tapi takwa dia tinggi tak? Tinggi. Ilmu dia tinggi tak? Tinggi. Kalau di Malaysia ni dia dipanggil Syekhul Masyaikh. Syekhona Kenali. Kenapa? Sekalian tutup guru pondok yang buka pondok di seluruh semenanjung Malaysia, semua anak murid Tok Kenali. Nah. Tapi Tok Kenali sendiri tu anak murid Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al Fatani. Aduh, tak boleh kita kalah juga dengan orang Fatani. Itu ni. Di Mekah sana tu, dia belajar dengan Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al Fatani. Sebelum Tok Kenali dah ada dah tutup guru alim yang lebih tua lagi, yang sezaman dengan Syekh Daud Fatani, Tok Wan Ali Kutan Al Kelantani ada. Tetapi dia tidak orang panggil era melahirkan tutup guru pondok banyak, tidak. Tok Kenali ni anak murid dia tu banyak buka pondok gitu. Tok Guru Haji Ali Salahuddin Pulau Pisang Sibawah, Tok Guru Haji Abdullah Tahir Bunuk Payung. Nada ni. Siapa lagi weh? Ayah kepada Ayah Zik, Ayah Pa, pengasah pondok Pasir Tumbuh. Nah, Tok Guru Haji Abu Bakar. Lagi. Kalau di Kelantan saja tu beratus pondok anak murid Tok Kenali belakang. Nah, di Pulau Pinang Sheikh Usman Jalaluddin Penanti anak murid Tok Kenali. Nah, di Melaka Muallim Tuan Guru Haji Wahid Sungai Udang anak murid Tok Kenali. Banyak kalau kira-kira, kalau kita cik tengok semua pas ke Sarawak tu anak murid Tok Kenali. Anak murid Tok Kenali. Maka Tok Kenali tu dikatakan Syekhul Masyaikh, Syekhona Kenali. Alim. Wara. Zuhud. Ha? Tinggi takwa, tinggi. Ha? Sampai cacing yang jatuh daripada kaki dia yang bulat tu, ha? Ulat yang jatuh tu dia ambil masukkan balik. Ah tu, begitu tingginya orang panggil ihsan dia. Buat baik pada makhluk Allah Taala. Siapa tahu tu. Tapi dia zuriat Nabi tak? Tidak. Maka dia ahlul bait tak? Ya, ahlul bait. Kenapa? Karena dalam ahlul bait fi maqamil madhi wassana'i kullu mu'min taqi. Tiap-tiap orang mukmin yang takwa pada Allah Taala. Siapa? Waliyullah, awliyaillah. Itulah yang dikatakan innama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, yakni para awliya mahfuz kamal anbiya ma'suman summa awliya mahfuzan. Itu dalam hadis Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa? Taraktu fikum amrayn lam tadillu abada in tamassaktum bihima kitaballah wa itrati ahli baiti. Dua perkara yang aku tinggalkan kepada kalian, jika kalian berpegang teguh dengan dua perkara ini, tidak akan sesat sampai bila-bila. Apakah dua perkara tersebut? Al-Quran dan itrahku ahlil baikku. Apa makna ahlil baik di sini? Kalau kita pakai mazhab Syiah, oh memang betul Syiah ahlul baik. Nak tanya ni? Mana ahlul baik? Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, Sayyidina Ali, Zainul Abidin. Nah, ha? Sayyidina Ja'far al-Sadiq, Sayyidina Muhammad al-Sajjad, Sayyidina banyak-banyak keturunan Nabi tu, Muhammad al-Baqir dan sebagainya. Kemudian Ayatullah pakai serbaitang itu, itu dia panggil sayyid-sayyid dia. Itu dia panggil ahlul baik di sisi Syiah. Kita ke ahli sunnah wal jamaah, tidak, itu ahlul baik. Nah, ahlul baik di sisi kita ialah kullu mu'min taqi. Siapa? Awliya illah. Dan awliya illah inilah ulama arifu billah yang menjadi warasah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ahlul waris kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas jalan asabah. Ha, karena ulama ni dia banyak, ulama warasatul anbiya, ulama mempusakai ilmu para-para nabi. Tapi ulama tu sendiri banyak. Ha, ada ulama
orang panggil ulama, ahlul waris atas jalan fardu. Nanti ni dia alim fiqh, alim tasawuf, alim tauhid, alim bahagian-bahagian tertentu. Ada yang alim, dia alim seluruh. Ini dia panggil awliyaillah, wali-waliullah. Maka tidak syak ragu-ragu lagi bahawasanya ulama-ulama dulu, imam-imam mujtahid dulu, mereka bukan alim satu-satu bidang, mereka alim semua sekali ilmu. Maka dengan makna kalian berpegang dengan kitab Allah wa itrati ahlil baiti, dengan makna apa? Yakni berpegang dengan ulama-ulama a'immah mazhab, ulama-ulama mazhab, ulama-ulama warasatul anbiya, ahlul waris. Ulama itu ahlul waris Nabi. Kalau sebut ahlul waris, boleh ke orang yang bukan ahlul waris makan pusaka? Tak boleh. Contoh bila kita mati, maka yang makan pusaka peninggalan kita ialah anak-anak kita. Karena anak-anak kita itulah ahlul waris kita. Bermakna ulama-ulama ni anak-anak buah Nabi, anak-anak keluarga Nabi, cucu cici keluarga Nabi, yang makan pusaka Nabi. Atas jalan fardu atau asabah, dengan makna keluarga Nabi bisabab dia panggil. Ada keluarga Nabi bin nasab, ada keluarga Nabi bisabab. Kalau keluarga Nabi bin nasab, itu dipanggil itroh ahlul bait, makna itroh. Kalau keluarga Nabi dengan bisabab faqat, itu dipanggilkan aulia ataupun ulama. Pendeknya, kedua-duanya ahlul bait. Adapun zuriyah tetapi tidak makan pusaka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan lawan pula ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, innahu laisa min ahlik, dia bukan keluarga engkau. Kenapa? Innahu amalun ghairu saleh, kerana amal dia tidak soleh. Lebih kurang ayat yang Allah Ta'ala kata kepada Nabi Nuh, anak dia Kanaan. Bila nak selamatkan Kanaan daripada bahtera, Kanaan kata, tak payah bapakku, aku tak perlukan bahteramu, aku boleh naik atas bukit tinggi. Maka Allah Ta'ala kata, hey Nuh, jangan mu selamatkan anakmu. Innahu, sesungguhnya anak kamu Kanaan tu, laisa min ahlik, dia bukan ahli keluargamu. Kenapa dia bukan keluargamu? Karena amalun ghairu soleh, karena amal dia tidak baik. Nampak tak? Maka jangan pelik kalau ada tok-tok saik, zuriat-zuriat, habib-habib, tok syekh, tok wan, tok ni, tok ku, tok cik. Keturunan zuriat ada beng-beng-beng-beng-beng-beng-beng sampai ke Nabi SAW, tapi komunis. Jangan pelik, jangan pening. Contoh, jangan pening. Lawan ajaran Nabi, jangan pening. Seksi pula tu, nanti deh. Seksi pula tu. Contohlah kita kata, jangan pening. Jangan diikut, tapi jangan mencaci maki. Kerana itu ada darah daging Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hal. Tetapi bukan mereka itu maksum. Kewajipan kitanya ialah dakwah, nasihat supaya dia kembali kepada ajaran datuknya, iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita maki hamun zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita caci laknat keji, jangan. Kerana itu bahagian daripada darah-darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak abtar. Orang yang mengatakan Rasulullah itu tidak ada keturunan, orang itu sama dengan kafir Quraisy zaman dulu. Sebab tu Allah Taala kata, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Mu akan ada keturunan ya wahai Nabi Muhammad SAW. Hok kata kau mu tu hok abtar. Keturunan Abu Lahab, Abu Jahal ada? Ada. Ada sini. Sama nak mengaku. Saya keturunan yang keberapa Abu Lahab, Ustaz? Ada. Ada. Abtar. Terputus. Keturunan Nabi, bukan hok tidak keturunan pun nak mengaku keturunan banyak eh. Nanti ni. Karena Rasulullah tu memang punya keturunan. Ada keturunan dia. Maka kalau betul keturunan Rasulullah SAW, keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak jalan qat'i. Jangan kita kata ai zuriat Rasulullah ni ada atas jalan qat'i, tidak. Nasab ni dia tidak atas jalan qat'i dah. Semua nasab bizanni, hanya atas jalan zan. Contoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Nabi Muhammad keturunan Nabi Ismail daripada Nabi
rahim. Tetapi Nabi SAW tidak benarkan kita untuk dibinkan Nabi Muhammad lepas daripada Adnan sampai kepada Ismail. Tak bagi. Kenapa? Yang diyakini hanya setakat Adnan. Cuba tengok dalam Barzanji tu. Nah, Imam Ja'far Barzanji pun tak sebut lepas Adnan tu bim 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 sampai ke Ismail bin Ibrahim. Tak. Nabi Muhammad padahalnya Nabi, dia tahu. Dia tak perlu pun kajian nasab orang tua mari kitab-kitab nasab. Orang tu ada rekod dak tu? Tak ada, tak perlu. Nabi kita boleh nak binkan nama dia sampai kepada Nabi Adam alaihissalam. Tapi Nabi mengajarkan di sini bahawasanya ilmu nasab ni bukan ilmu qat'i. Nah, hanya dia didasarkan dengan zanni. Zan. Ijtihadi. Mereka kupu-kupu. Oh, inilah keturunan kita. Padahal mungkinkah ada keturunan dia yang terlepas daripada orang panggil uji kaji dia, nah, usaha dia mengumpul? Pasti ada. Pasti ada yang terlepas. Karena istiqra tu bukan istiqra tam, istiqra naqis sahaja. Ini teguran kepada puak-puak sayyid-sayyid yang sangat ta'assub kepada nasab. Sangat ta'assub pada nasab. Nanti ni, nasab itu bukan ilmu qata'i ataupun mutawatir, tidak. Hanya ilmu zanni, nah. Ilmu ijtihadi saja. Bukan mutawatir, qata'i, putus, tidak gitu. Kenapa? Karena istiqra tu istiqra naqis. Uji kaji, usahaan nakib-nakib mengumpulkan data-data bim-bim tu hanya semampu dia. Kemungkinan dah ada yang dia terlepas daripada data, ya mungkin ada. Karena zaman dulu internet tak ada data ni. Nak usaha jalan jumpa orang tu, jumpa sanak saudara yang berhijrah ke Thailand, ke Indonesia, ke Malaysia. Nah, yang bini beranak, ada bini 3-4 orang. Bini sini tu bi anak 10 ekor lari duk sana pula. Bini pula ekor lagi di sini. Macam-macam banyak. Maka jangan kita kata, "Oi, kamu bukan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Seolah-olahnya kita mengatakan dia tu mokpok dia berzina. Kalau kita tak mungkin dapat hadirkan 4 orang saksi, maka kita dihukumkan qazaf. Jangan main-main. Dan jangan pula mengaku-ngaku kata keturunan Nabi kalau tidak ada orang panggil datanya. Nah, orang yang ada data dia walaupun tidak diiktiraf oleh Nuqabah Ashraf, ya silakan. Nah, ada tok nenek dia tulis dengan dengan tulisan tangan makhtutah contoh dia ni, daripada dia tok nye dia tu, itu ada simpanan. Maka silakan dia nak beramal dengan apa yang disimpan oleh leluhur dia, keluarga dia. Tapi jangan sampai kata, "Oh, ni bukan, oh, tu bukan, ni bukan." Tidak. Nabi tak bagi kita berbangga-bangga dengan nasab. Nabi nak kita kita ni Nabi bangga dengan amal kita, dengan ilmu kita. Jangan kita berbangga dengan nasab tapi tiba-tiba ilmu dan akhlak tidak ada. Nah, tak ada. Ilmu daripada Nabi pun tak ada, akhlak daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pun hilang kosong. Tidak. Jadi keluarga Nabi fi maqamil apa, fi maqamil madhi wassana'i walhamdi, itu kullu mu'min taqiyyan. Tiap-tiap orang mukmin yang bertakwa pada Allah, siapa? Auliyaillah, wali-waliullah. Walaupun dia bukan zuriyah Nabi. Jadi bila kita tahu lagu ni, nisbah di antara zuriyah dengan ahlul bait ada umum khusus dia. Apa? Tiap-tiap zuriyah belum tentu ahlul bait. Tiap-tiap ahlul bait pun belum tentu zuriyah. Gitu. Ada zuriyah yang ahlul bait, ada ahlul bait yang bukan zuriyah, ada. Ada zuriyah yang bukan ahlul bait, ada ahlul bait yang bukan zuriyah, ada. Nah, contoh kita kata Al Habib Umar bin Hafiz, itu zuriyah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena bawa ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, bawa kedamaian, dakwah Islam bil rahmah bil hikmah mauizatil hasanah. Lihat ini, Islam rahmatan lil alamin, Islam yang ramah. Nah, maka zuriat Nabi, ya dia zuriat Nabi. Ahlul bait Nabi, ya ahlul bait Nabi. Kenapa? Karena dua-dua dia bawa. Darahnya pun dia, nasab dan ilmu pun dia.
Tok kenali zuriat Nabi? Tidak. Tapi ahli bait Nabi? Ya, ahli bait Nabi. Ha, itu lagu tu. Nah, ada pun apa? Syarifah Suraya? Itu dia. Syari Al-Haddad? Oh, Al-Raka tu. Nah, bagai ha? Syarifah Amani? Zuriat Nabi tak? Zuriat Nabi. Kalau syarifah kan? Al-Haddad, Al-Muhdar, Al-Idrus, Al-Tu, Al-Yahya, Al-Al-Al-Al, banyak Al. Nah, zuriat Nabi? Ya, zuriat Nabi. Ahlul bait Nabi? Belum lagi ahlul bait Nabi. Kenapa? No ahlul bait wa Nabi ajar tak buka aurat? Nabi ajar buka aurat? Tak. Nah, Nabi ajar dedah aurat? Tak. Maka dia tak ikut apa hak Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa. Maka dia bukan ahlul bait Nabi, hanya sebatas zuriat. Maka zuriat siapa pun wajib kita hormat, wajib. Hatta Ikrimah bin Abi Jahal. Ikrimah bin Abi Jahal ni zuriat Abu Jahal. Bapak dia tu paling sengit lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Fathil Makkah, bila pembukaan kota Makkah, Ikrimah lari, takut. Takut Rasulullah kisah balik. Ha, kerana dia dengan bapak dia dulu kuat lawan Islam. Tapi Rasulullah pemaaf. Nah, bukan setakat pemaaf, Rasulullah marah dan Rasulullah bagi ingatan, jangan sekali-kali terbuka, terbuka cerita balik apa hak bapak dia dulu buat kepada Islam. Itu hormatnya Nabi kepada zuriat-zuriat siapapun. Karena kita semua ni kullukum min adama wa adama min turabin. Itu. Nah, kita semua ni daripada Tuan Adam dan Tuan Adam daripada tanah. Nak pergi ke mananya? Nah, kita daripada tanah ke tanah. Nak bangga apa? Dalam perut ada tahi. Nah, dalam tubuh ada nanah, ada darah. Lepas tu duk bangga. Alolah, ada itu ni malu ke iblis. Bisa tu. Dalam kitab ni dia kata syahdan, kata Imam Syafi'i, dan erti keluarganya Nabi itu anak cucu Hashim dan Muttalib yang mukminin, lagi haram makan zakat. Itu. Dan kata Malik, yakni Malik bin Anas, ha? Imam Darul Hijrah, imam kelahiran kota Madinatul Munawarah, ha? Dia kata mana? Dan keluarganya Nabi itu khusus kepada anak cucu Hashim jua. Ha, tu. Jadi tak sama dalam kitab sawi ni. Kalau kitab sawi dia kata Banu Hashim faqa indal malikiyati wal hanabilati, wal hanabilati. Kalau mengikut dalam pendapat yang lain, Imam Malik kata Banu Hashim saja. Ha? Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hanbal kata ahlul bait itu pada makam haram makan zakat ialah Banu Abdul Muttalib saja. Ya, lain sikit. Nah. Imam Syafi'i hipung dua-dua. Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, anak cucu cicit mereka ni haram makan zakat. Dan bukan anak Muttalib. Habis itu. Dan kata Syekh Abdul Salam, Syekh Sultanul Ulama, gelaran dia Sultanul Ulama, Syekh Uzzuddin Ibn Abdul Salam rahmatullahi alaih. Dan keluarganya itu, keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam itu siapakah dia? Sekalian orang yang muttaqi kepada Allah daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata dia syahdan, adapun sekalian anak Rasulullah yang lelaki itu tiga orang, dan iaitu Qasim dan Tahir dan Ibrahim. Oh, gitulah ni. Kalau kita, Tahir tu laqab. Nah, ni. Nama sebenar Tahir tu Abdullah. Dalam kitab Arab kata faidatun ayhazihi faidatun azimatun. Bermula ini ialah satu faedah. Auladuhu, bermula anak-anaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam az-zukuru, yang laki-laki salasatun, tiga orang. Abdullah wa yulaqqabu, dan dilaqab, digelarkan bitayyib at-tahiri. Abdullah ni digelarkan dengan tayyib ataupun at-tahir. Wal Qasim, dan Qasim. Sebab tu Nabi kita Muhammad, satu daripadanya dipanggil dengan Abul Qasim, Abul Qasim. Nah, bapa Qasim. Wa Ibrahim, dan Ibrahim. Jadi setengah ulama kata Abul Qasim tu tidak boleh dipanggil selain daripada Nabi Muhammad SAW sampai bila-bila. Tapi kata setengah ulama hanya tertentu pada ketika Nabi SAW hiduplah. Kemudian setelah Rasulullah intiqal wafat,
maka dibenarkan untuk kita memanggil orang tu Abul Qasim. Nanti ni kalau anak dia ada nama Qasim, boleh panggil Abul Qasim. Macam saya anak nama Aqil, jadi boleh panggil Abul Aqil. Nanti ni, nah itu. Baik. Wa Ibrahim dan Ibrahim. Ibrahim ni anak dengan Maria Al-Qibtiyah. Nah, hamba. Hak tu dalam kitab Arab sebut. Dan ketiganya itu mati sebelum sampai lepas menyusu. Mana tak sampai umur 2 tahun lah dekat sini. Mana tak lepas menyusu lagi. 2 tahun kau umur menyusu. Tak lepas menyusu lagi meninggal dunia. Kenapakah anak-anak laki-laki ni meninggal kecil? Setengah daripada hikmat Allah Ta'ala mematikan anak-anak Nabi kita Muhammad SAW yang laki-laki masa kecil-kecil ini supaya tidak ada orang panggil satu pengharapan dalam hati-hati manusia bahawasanya bila Nabi kita Muhammad SAW wafat, maka anak laki-laki Nabi akan ada salah seorang yang akan ganti Nabi sebagai Nabi. Kenapa? Menjadi sunnatullah, sunnah Allah. Apabila nabi-nabi dulu, mereka akan ada anak, dan daripada jumlah ramainya anak dia akan ada 2 ke 3 orang ke 1 orang yang akan jadi nabi juga. Itu. Nah. Ha, tu contoh kita tentang Nabi Yaqub. Nah, bapa Nabi Yaqub, anaknya nama Nabi Yusuf. Nanti ni, Nabi Yusuf. Itu. Dah banyaklah, banyak. Jadi takutnya ada nanti orang kata, "Oh, anak-anak Nabi ni antara Qasim, Abdullah, Ibrahim ni ada ni jadi Nabi ni." Ha, supaya tak ada hal tu, diwafatkan ketika kecil-kecil lagi. Ha, tak ada mari timbul dah. Ha, dalam hati-hati manusia akan ada pengganti Nabi Muhammad SAW di kalangan anak-anak laki-laki Nabi SAW. Maka sebab tu kalau orang yang ada anak-anak kecil mati, Allah, dia dengan Nabi Muhammad SAW, ha, sama lah tu ujiannya. Itu ni Rasulullah mati kecil lah ke anak-anak. Lagu mana perasaan? Nah, sama manusia juga. Rasulullah pun manusia juga. Dan 4 orang perempuan. Dalam kitab Arab kata wal inasu arbaun, dan bermula anak perempuan tu ada 4. Zainabu wa Ruqayyatu wa Ummu Kulsumu wa Fatimatu. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum dan Fatimah. 4 orang. Dalam kitab Yahwi kata makarok mana, iaitu 4 orang perempuan anak Nabi itu Zainab, Ruqayyah, bukan Ruqiyah ada ni, Ruqayyah, Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Kita panggil Ummi Kulsum ada ni, Ummu Kulsum dan Fatimah. Fatimah ni zaman-zaman duduk pasti dulu kan ada nasyid ni untuk anak-anak anak Nabi kita. Ada berapa kan? Eh, anak Nabi kita ada berapa orang anak Nabi kita? Hai, berat ni. Anak Nabi kita ada berapa orang? Berapa orang? 4 orang. Eh, 9. Ah, tukang isteri dia tu. Anak Nabi kita ada berapa orang? Berapa? 4 orang lagi. 7. Nah, 7 lah anak tu. Anak Nabi kita ada 7 orang. Betul? Ha? 3 laki-laki, 4 perempuan. Qasim, Abdullah, Ibrahim, Fatimah. Ada tu ni. Zainab, Ummi Kulsum, Siti Ruqayyah. Sampai budak-budak dulu. Tapi lah ni tak sedar gitu. Bida'ah ya. Natai tunggu. Bida'ah berlaku. Pah, kita orang tua pun tak ingat dah anak Nabi ada berapa orang. Nah. Kata tak usah ingat anak Nabi tu, anak saya tak ingat ada berapa orang. Waktu nyanyuk dia bagi. Habis itu. Kemudian kata dia sikit lagi dah. Mana? Dan anak Rasulullah yang pertama itu Qasim. Ini mengikut tertib. Tertib anak pula. Hak mana dulu ke dia? Anak abang lung, kakak sulung. Dan anak Rasulullah yang pertama, hak sulung tu Qasim. Maka kemudiannya Zainab. Jadi Zainab ni adik Qasim. Maka Ruqayyah. Ruqayyah tu Kak Ngoh lah yang ketiga. Maka Fatimah. Fatimah yang keempat. Maka Ummu Kulsum yang kelima. Maka Tahir yang keenam. Maka Ibrahim yang ketujuh. Dan semuanya itu daripada Sitna. Sayyidatuna tu rasanya.
daripada Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid, melainkan Ibrahim, maka iaitu Ibrahim daripada Maria. Wa kulluhum min Khadijata, semua sekali anak Nabi itu daripada Khadijah, illa Ibrahima, melainkan Ibrahim. Illa Ibrahima, melainkan Ibrahim. Famin Mariatal Qibtiyah, maka Ibrahim itu daripada Maria Al Qibtiyah. Ahdaha, menghadiahlah akan dia, akan Maria, lahu ailin Nabi, kepada Nabi, al mauqukis, oleh mauqukis, min Misra, daripada negeri Mesir. Raja Mesir nama Mauqukis dihadiahkan kepada Nabi seorang hamba namanya Maria Al-Qibtiyah. Kalau tak silap dua orang hamba. Seorang tu Nabi pilih, seorang lagi Sa'id Al-Khudri pilih. Hok mana sana Maria comel sekali. Oh, Nabi ambil Maria. Seorang lagi saya Sa'id Al-Khudri ambil lah. Muka tak apa nak comel mana ambil. Dekat ni. Habis itu. Kemudiannya dan erti sahabat itu, wallahu alam. Berhenti situ dululah, dan erti sahabat. Nah, walaupun kita baca dah tadi sahabat, tapi kita kena baca pula nanti ikut kitab. Wallahu alam wa ilmuhu atam yutil hikmata man yasha man yutil hikmata faqad utiya khairan katsira. وما يذكر إلا أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك من خير عاجله وآجله ما علمت منه وما لم نعلم ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونسألك من خير ما سألك عبدك رسولك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في فلسطين وفي سوريا وفي مصر وفي اليمن وفي بورما وفي فلسطين وفي إندونيسيا وفي بلادنا ماليزيا وفي كل مكان في الأرض الإسلام. اللهم فقهنا علم الشريعة والمعرفة والطريقة والحقيقة واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.